mendapat 1 bintang. Iya. Hebat. C. C. Iya. Hebat. D. D. Iya. Bagus. E. Dapat 1 bintang. Iya. Hebat. M. M. Iya. Bagus. N. N. Iya. Luar biasa. O. O. Iya. Pintar. P. P. Iya. Pintar. Bagus. R. R. Iya. Bagus. S. S. Iya. Luar biasa. T. T. Iya. Pintar. U. U. Iya. Luar biasa. V. V. Hore. Kamu dapat 1 bintang. Iya. Bagus. W. W. Iya. Luar biasa. X. X. Iya. Pintar. Y. Y. Iya. Luar biasa. Z. Z. Iya. Hey. Hey. B. C. D. E. F. G. G. H. I. I. G. K. K. L. L. M. M. N. O. O. B. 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 Q. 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 R. S.
七、六、四、八、九、W X X Y Y